Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi Khamis 12 Mac bersiaran terus dari Studio HD RTM Kuching bersama saya Firdaus Sarashi Idris. Kita mulakan berita pagi dengan perkembangan ini. Perbincangan bersama akan dilaksanakan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi dengan Majlis Profesor Negara MPN. Kata Menteri Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang akan melihat kesediaan Malaysia dalam persekitaran perniagaan baru dengan keadaan ekonomi global dan penularan COVID-19. Perbincangan turut melibatkan wakil agensi-agensi pelaksana di bawah kementerian termasuk Bank Rakyat, SME Corp, SME Bank dan Tekun. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi turut memaklumkan mesyuarat Kabinet pertama yang dipengerusikan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengambil berat keadaan semasa ekonomi negara. Beliau yakin menerusi pelbagai kemudahan yang diwujudkan kerajaan terutamanya dana serta latihan bidang keusahawanan dan koperasi menjadi pemangkin pembangunan ekonomi. Beliau menyatakan demikian selepas tiba dari Kuala Lumpur di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuching malam tadi. Semua warga asing tanpa mengira warga negara yang pernah ke China, Korea Selatan, Itali dan Iran dalam tempoh 14 hari lepas dilarang memasuki Sarawak berkuat kuasa semalam. Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JBBN, Datuk Amar Douglas Ugah Embas menegaskan semua rakyat Malaysia yang bukan pemasuh hati Sarawak yang pernah mengunjungi empat negara berkenaan dalam tempoh itu juga tidak dinasihat melawat negeri ini. Datuk Amar Douglas mengumumkan sekatan perjalanan terbaru yang dikenakan kerajaan negeri bagi membendung penyebaran COVID-19. Beliau yang juga Timbalan Ketua Menteri berkata, semua pelawat dari negara atau wilayah yang terjejas COVID-19 perlu mematuhi garis panduan yang dikeluarkan Jabatan Kesihatan Sarawak di semua pintu masuk. Negara atau wilayah berkenaan masing-masing Perancis, Sepanyol, Jerman, Amerika Syarikat, Jepun, Singapura, Indonesia, Brunei dan Semenanjung Malaysia. Setakat semalam, 14 kes terbaru orang yang disyaki PUI COVID-19 di negeri ini. Daripada angka itu, 8 kes direkodkan di Hospital Umum Sarawak, 3 di Hospital Bintulu, 2 di Hospital Sibu dan 1 di Hospital Miri. Jumlah itu menjadikan kes PUI di negeri ini dari 10 Januari hingga semalam kepada 247 kes dengan 224 adalah negatif. Manakala 23 kes lagi masih menunggu keputusan ujian makmal iaitu 17 kes di HUS, 3 di Bintulu, 2 di Sibu termasuk seorang warga Cina dan 1 di Hospital Miri. Dalam usaha menangani wabak COVID-19, kakitangan jabatan kerajaan serta organisasi swasta, terutamanya perkhidmatan bertemu pelanggan, dinasihat mengambil langkah berjaga-jaga. ADUN Batu Kitang, Low Kechang berkata, langkah pencegahan seperti pemeriksaan suhu di tempat kerja perlu dilakukan dalam kalangan kakitangan jabatan dan agensi serta orang awam. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan, beliau yang merangkap pengerusi Majlis Perbandaran Padawan MPP turut memberitahu MPP mula melaksanakan inisiatif pemeriksaan suhu secara harian ketika waktu pejabat terhadap kakitangan dan orang awam. Pemeriksaan dilakukan dengan bantuan daripada pihak Bahagian Kesihatan Awam MPP. Sarawak mengharapkan kerajaan persekutuan memberi perhatian di negeri ini terutamanya pembangunan luar bandar. Justeru itu, kerajaan negeri juga komited untuk mendapatkan semula pembiayaan 50% daripada kerajaan persekutuan untuk pembinaan jembatan Batang Lupa yang telah ditarik balik sebelum ini. Perkara mengenainya dinyatakan Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Julahi Narawi. Of course, of course. We want to save as much as possible. We want to kita pun nak hak kita dapat pembiayaan daripada kerajaan pusat. Jadi kita berharaplah apa yang dijanjikan sebelum ini terbatal uh, uh, ataupun dibatal uh, sejak dua tahun lepas dapat dikembalikan uh, kepada kita lah kerana itu adalah hak kita dalam pada itu bila turut menaruh harapan besar kepada ahli parlimen Petrajaya Datuk Sri Fadilah Yusuf yang kembali menerajui Kementerian Kejea untuk membantu pembangunan bumi Kenyalang. Datuk Julaihi terdahulu meninjau projek pembinaan jambatan Sungai Kerian di Seratok Sementara itu mengulas mengenai projek pembinaan Jabatan Sungai Krian, Datuk Julahi memaklumkan projek yang dijangka siap dalam tempoh tiga tahun melibatkan kos RM75 juta. ringgit. Selain Jabatan Sungai Krian, projek Jabatan Batang Saribas berhampiran Feri pusat juga telah bermula yang memakan masa empat tahun dengan kos RM375 juta. ringgit. Kerajaan negeri juga telah meluluskan satu lagi projek jambatan, perentasi muara Batang Saribas yang merupakan laluan pintas dari Sebuyau, Triso Maludam menghubungi Sesang Kabong seterusnya ke Sarike Sibu. Kesemua projek merupakan sebahagian komponen dalam pelan pelaksanaan jalan pesisir Sarawak. Pengguna perlu mengetahui ketulinan ubat atau produk kesihatan yang dibeli dari luar negara secara konvensional atau dalam talian. Dengan merujuk laman sesawang Kementerian Kesihatan, mereka juga boleh berhubung dengan klinik kesihatan dan hospital terdekat. Pegawai Farmasi Hospital Limbang, Ang Su Fang berkata, ini penting untuk memastikan pengguna tidak memakan ubat atau produk kesihatan yang boleh mendatangkan kemudaratan. Ada dua cara saja. Uh, selalunya ubat yang atau produk produk suplemen yang boleh di pasaran di market uh, Malaysia semuanya sudah didaftar uh, under Kementerian kesihatan Malaysia lah. So setiap produk tu adalah wajib ada dua jenis barang lah yang kena dipamerkan. Salah satu adalah nombor pendaftaran. Uh, selalunya dia akan start dengan huruf MAL. Lepas tu dia ada nombor series dia uh, di atas produk itu itulah. Selain itu pengguna juga boleh melihat nombor pendaftaran dan hologram Meditech Kementerian pada ubat-ubatan tersebut. Jelasnya kepada RTM pada Majlis Kempen Derma Darah dan Pemeriksaan Kesihatan bersempena Hari Pembantu Perubatan di Hospital Limbang. Jelasnya Kementerian Kesihatan juga sentiasa mengemaskini senarai ubat-ubatan yang tulen di Facebook rasminya sebagai rujukan kepada pengguna. Aspek inovasi diberi penekanan dalam memberi nilai tambah kepada penuntut Politeknik Metro Betong Sarawak PMBS. Langkah itu bukan sahaja untuk menyediakan modal insan yang mampu bersaing dalam pasaran kerja sebaliknya melahirkan individu yang berpotensi dalam bidang keusahawanan. Pengarah Politeknik Metro Betong, Suhaili Aleh berpendapat projek inovasi berkait rapat dengan revolusi industri 4.0 yang menuntut masyarakat melakukan perubahan dalam semua sektor seiring transformasi digital. Cabaran teknologi baharu dalam revolusi industri 4.0 perlu diberi pendekanan secara keseluruhannya agar tidak jauh ketinggalan dalam persaingan global. Uh, elemen yang uh, inovasi yang diterapkan di dalam pelajar-pelajar saya ni di Politeknik Betong ialah dia menitik beratkan dari segi uh, kemungkinan uh apa namanya, inovasi peka, uh, makan, contoh makanan tadi, kerap tangan tadi yang ada di betong ini, kemungkinan dia, mungkin orang tidak kenali maka dia tambah, tambah tokok baikkan dari segi persembahan, dari segi tonas dari segi uh, dia punya uh, grafik, apa semua tu jadi untuk memasakkan atau memotengahkan kerap tangan setiap uh, apa yang ada, masyarakat ada yang di bahagian betong ini Suhaili Alih menyatakan demikian pada penutupan program Student Project Exhibition kali ke-7 Politeknik Metro Betong di Betong. Program bertujuan mengetengahkan projek akhir penuntut jurusan Diploma Pengurusan Pelancongan dan Hospitaliti. Kami menerapkan produk kami ini menerapkan identiti Sarawak dan juga ukiran-ukiran Sarawak yang ada dekat Sarawak ini lah termasuk Iban, Bidayuh, Kenyah dan sebagainya kami juga menerapkan uh, tatu-tatu berlainan kaum. Contohnya kami menerapkan Iban dan tatu Iban untuk letakkan kepada supir dia lah untuk memastikan bahawa apabila orang luar ataupun orang-orang asing datang ke sini untuk membeli supir ini akan akan tahu ada, ada titik Sarawak yang sebenarnya. Terus diadakan pameran keusahawanan serta cultural diversity and visitor interpretation services. Jabatan dan agensi kerajaan juga swasta diberi pendedahan mengenai ruang promosi yang disediakan RTM. Menerusi taklimat pemasaran anjuran unit pemasaran, promosi dan kawal selia Jabatan Penjaraan Sarawak, peserta diberi penerangan mengenai pakej yang disediakan juga perkhidmatan hebahan di saluran radio. taklimat ini adalah tujuannya kita nak memaklumkan kepada jabatan-jabatan kerajaan, agensi-agensi swasta, IPT, IPTS, usahawan, syarikat-syarikat yang berada di sekitar Miri ini contohnya untuk mengenali pakej yang kita sediakan. Beliau menyatakan demikian selepas taklimat pemasaran di RTM Miri. Taklimat sehari ini mendapat sambutan mengalakkan dan menerima maklum balas positif peserta. Selama ni kalau kita tengok macam um, bila orang dengar tentang iklan dekat radio, people will think that it's very expensive. Tapi bila kami mengikuti uh, talimat ni, saya rasa talimat ni sangat berguna lah. Sebab dia at least dia bagi tahu kita eh, uh, we have the budget uh, so it can really help um, corporates or uh, even other companies lah kalau dia orang nak buat promotion. Uh, talimat pemasaran hari ini uh, saya rasa uh, paling uh, sangat berguna lah dan berinformatik supaya agensi-agensi Swasta dan juga kerajaan juga boleh ambil inisiatif untuk mempasarkan kita punya apa kita punya services, ya, kita punya perkhidmatan. I think it's very useful lah. Uh, uh, what we are trying to do here from the RTM side is you are trying to reduce the cost, commercialise it and increase more um, at time uh, Untuk kita orang um, from our side is most most important we realise that uh, how many uh, what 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 are the function of our lah. So at least from private wing lah, kita akan uh, create uh, uh, some events lah, which can incorporate muscle. Taklimat dihadiri 32 peserta daripada 18 agensi kerajaan dan swasta. Taklimat serupa turut diadakan di RTM Sibur pada Selasa dan hari ini di Limbang. Pembangunan bola sepak di peringkat akar umbi perlu dititik beratkan. Ia ibarat melentur buluh dari rebungnya khusus melibatkan kanak-kanak di bawah usia 12 tahun. Justru program pembangunan bola sepak negara NFDP di Bintulu terus mengorak langkah memastikan bakat terpendam mereka terus dicungkil dan diasah. Pelbagai program dirancang dan dilaksanakan termasuk mengadakan karnival bagi kanak-kanak usia 7 hingga 9 tahun. Menurut Ketua Jurulatih NFDP Bintulu, Muhammad Amir Firdaus, kanak-kanak pada usia tersebut di Pelawa mengikut karnival yang diadakan pada hujung minggu. Ia terbuka tanpa perlu mempunyai pasukan, hanya perlu hadir ke padang ditetapkan dan bermain bersama peserta yang lain. Di samping kita membuat karnival untuk pelajar apa pemain tujuh lah. 8-9 tahun ini kita ngambil kesempatan juga untuk membuat sesi latihan untuk umur 10 dan 12 umur 11 dan 12 tahun. Memandangkan kita dah menggunakan padang yang luas, jadi kita ambil kesempatan itulah Sementara itu, Sabtu ini Karnival Peringkat Utara, iaitu melibatkan pemain-pemain di Miri dan Bintulu, akan berlangsung di Padang Turf Club Kidurung Bintulu. Sekian berita pagi Sarawak. Teruskan bersama kami di saluran berita RTM, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Saya Fidaus Arsyidris, salam hormat.